إن الدين بدأ غريبا ويرجع غريبا فطوبى للغرباء يصلحون ما أفسد الناس من بعد من سنتي. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم المؤمن بالمؤمن كالبنيان ويشد بعضه بعضا. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم من أحيا سنتي فقد أحبني ومن أحبني كان معي في الجنة أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Jadi alhamdulillah, pertama sekali kita panjatkan kesyukuran kepada Allah hanya kerana taufik kasih sayang limpah kurnia daripada Allah Subhanahu wa taala. Saya, tuan-tuan, puan-puan di saat ketika ni Allah himpunkan kita pada satu keadaan yang benar-benar meridhakan Allah Subhanahu wa taala. Tapi kita sedang lupa sesuatu. Sebab kadang-kadang bila kita ada sesuatu, kita lupa benda yang kita tak ada. Di saat dan ketika ni 5 bilion manusia yang sedang hidup dengan saya dan tuan-tuan, puan-puan sekalian, mereka tak ada kalimah yang kita ada. Di saat dan ketika ni mereka sedang hidup dan berjalan di atas muka bumi Allah tanpa mengakui Allah tu Tuhan. Dan kita kena syukur sebab hari ini kita ada kalimah ni. Ini satu benda yang besar. Tak ada satu orang pun manusia kat dunia ni pernah doa untuk lahir jadi Islam, tak ada. Di saat Allah firman dalam surah Ar-Rahman, A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Ar-Rahman 'allamal Qur'an khalaqal insan. Bila Allah sebut 'allamal Qur'an, Allah sebelum dia sebut khalaqal insan, dia kata aku turunkan Quran, aku jadikan jalan-jalan kehidupan, aku jadikan peraturan-peraturan daripada kehidupan. Bahawa Allah beritahu khalaqal insan, yang menciptakan insan, yang ini manusia, saya, tuan-tuan dan puan-puan. Tak ada satu orang pun pernah doa kat dunia nak jadi lelaki ke perempuan. Allah pilih jadi lelaki, dia kena hidup sebagai lelaki. Allah pilih jadi perempuan, dia kena hidup sebagai perempuan. Tak ada satu orang pun pernah doa dia nak lahir zaman bila. Allah tentukan saya dan tuan-tuan sekalian lahir zaman ni, kita hidup zaman ni. Kalaulah saya nak tanya tuan-tuan, kalaulah Allah bagi pilihan untuk kita hidup zaman bila, setelah tuan-tuan belajar sirah, hayatul sahabah, kisah-kisah Nabi, perjuangan sahabat dan Rasul, agak-agaklah kita nak hidup zaman bila? Ramai yang akan jawab kita nak hidup zaman Nabi dan para sahabat. Tingin kita nak sembahyang belakang Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tingin kita nak tengok benar buku muka Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang hari-hari kita baca dalam kitab Syama'il Muhammadiyah, macam mana keadaan rupa Nabi. Tingin kita nak tengok akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tingin kita nak minta nasihat khusus kepada Nabi untuk diri kita. Tingin kita nak bersama memperjuangkan dalam mempertahankan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita dibagi pilihan. Tapi Allah tak bagi pilihan untuk kita hidup zaman bila. Allah kata kita hidup zaman ni, maka kita kena hidup zaman ni. Dan Allah tak pernah bagi pilihan, dan kita pun tak pernah boleh minta. Kita lahir sebagai bangsa, tuan-tuan, orang Bangladesh tak pernah minta lahir jadi Bangladesh. Orang Pakistan tak pernah minta jadi Pakistan. Orang Melayu pun tak pernah minta jadi Melayu. Orang Arab tak pernah minta jadi Arab. Orang apa nama, orang apa lagi, tuan-tuan, tak ada satu orang pun pernah minta. Orang Jawa tak pernah minta jadi Jawa. Tak ada satu orang pun pernah minta kat dunia ni untuk jadi sebagai bangsa apa yang dijadi sekarang. Bahkan Allah lahirkan kita dalam keadaan apa yang Allah nak kita jadi. Tapi Allah Subhanahu wa taala sediakan jalan. Yang mana Allah firman dalam surah Al-Insan, imma syakura wa imma kafura. Di saat Allah bagi nikmat penglihatan, pendengaran, penglihatan, sekarang pilih nak syukur ke nak kufur. Tuan-tuan, sebab kita syukur betul lah hari ni. Selagi kita, manusia ni sifat dia kalau dia ada benda tu, dia tak rasa benda tu nikmat.
Satu orang yang ada anak tak rasa sangat anak tu nikmat, sehinggalah Allah Ta'ala ambil anak ni kepada dia. Dia kata Allah Akbar, tak sempat aku nak didik anak aku betul-betul dengan agama ni. Satu orang isteri tak rasa suami nikmat betul, sebab suami tu ada hari balik lambat ke dalam pangsyikat pukul 5, mi bimpong pula lah. Tak tu kat putera jaya ni tak pun, habis pukul 5 mi bimpong sampai dekat nak maghrib. Dekat nak maghrib, semayang maghrib dekat ofis. Bagus, Alhamdulillah semayang maghrib. Lepas tu dia sibuk pula pergi mamak sementara menanti isyak. Tuan-tuan, Alhamdulillah putera jaya rumah semua dekat-dekat kat sini. Tuan-tuan, banyak tempat. Saya pergi praktikal sini, saya pernah kerja sini-sini-sini. Ya Allah, saya kata, tak balik semua. Prof-prof semua. Petang-petang main pingpong, ngomong dah pun. Main pingpong. Tak suruh, subhanallah. Tuan-tuan, satu orang isteri takkan rasa ni'mat suami. Sehinggalah no, suami tu pergi daripada dia. Suami dia Allah ambil dulu. Ya Allah, Akbar. Tingin nak peluk suami. Tingin nak cium tangan suami. Tingin nak cakap terima kasih kat suami. Satu orang suami tak rasa ni'mat isteri. Selagi mana isteri ada, bebel kerja dia. Ya Allah, tekanan jiwa betul balik rumah. Sepatutnya rumahku syurga, ini rumahku benda ni. Tuan-tuan, selagi mana nikmat tu sedang ada dengan kita hari ini, kita tak rasa nikmat tu. Sebab tu hari ini kita nak belajar hidup dalam kehidupan. Hidup dalam kehidupan ni. Untuk hidup dalam kehidupan ni, tuan-tuan, tamsil lah. Satu orang yang bawa kereta, tuan-tuan, pergi pernah tengok biasa. Tuan-tuan pun biasa pengalaman ni, orang yang biasa bawa kereta pernah mengambil test drive. Apa nama? Dia belajar kereta. Tuan-tuan tengok orang mula-mula belajar kereta macam mana. Dia masuk dalam, dia nak masuk kereta, dia buka pelan-pelan pintu kereta. Masuk, duduk, betul seat, tarik ke depan, ke belakang, ke depan, ke belakang seat. Betulkan mirror tengah. Betulkan, tengok check, oh signal ada. Check pula wiper ada. Baru tarik seat belakang. Pelan-pelan. Tengok cikgu sebelah, senyum. So jalan. Tuan-tuan, hati-hati dia jalan. Pelan-pelan dia jalan. Tak berani sandar. Kalau kita biasa, ya Allah. Kalau ayah betul ke sini. Orang yang drive, yang first, yang belajar kereta. Tuan-tuan, tengok dia tegak. Dia pegang steering. Tengok depan dia bawa kereta. Subhanallah. Tak waju dia. Lagi 1 kilo nak corner dia bagi signal. Tuan-tuan tengok macam mana dia corner. Dia pegang steering tu, dia punya corner, dia punya tertib, ha. Dia balas balik macam mana? Balas balik. Dia punya tertib, tuan-tuan. Kucing lintas, cepat-cepat dia break. Dia sedar kereta nak potong kiri, kereta nak potong kanan. Semua dia sedar. Kerana dia sedang bawa dan dia sedar apa yang dia sedang lalui. Tuan-tuan, 15 tahun kemudian berjadi kat dia. Kita lah tu. Masuk kereta, terjun dalam kereta. Buka kereta, terjun dalam kereta. Tak sempat cek apa, jalan dulu baru berfikir. Sambil jalan, sambil tarik, ya Allah, lekat pula dah seat belt ni. Baru tarik, skup masuk. Ya Allah, jalan. Lagi 100 meter nak corner, belum bagi signal. Sambil corner, sambil bagi signal. Macam mana dia corner? Dulu punya tertib corner, sekarang corner sebelah tangan. Dia balas balik macam mana? Dia lepas. Steering tu pusing sendiri. Susup dia tahan. Sambil bawa kereta dia boleh makan nasi lemak. Sebab dah biasa naik kereta. Sebab dah lali dengan drive. Dia pun tak ingat lorong mana dia masuk tadi. Dia pun tak ingat jalan mana dia lalu tadi. Berapa ekor kucing dah syahid dia langgar tadi. Sebab dia dah biasa bawa kereta. Dia dah lali dah. Tiba-tiba sampai. Ay, sampai dah. Dia pun tak ingat. Sampai dah. Selalu balik rumah, jam, sampai dah. Tuan-tuan, orang yang mana hari ini melalui kehidupan tanpa dia sedar dalam kehidupan dia, banyak ni'mat yang Allah lalu bagi pada dia. Tak sedar ni'mat tu yang Allah sedang bagi dan dia patut syukur dengan ni'mat. Tuan-tuan, saya nak bawa tuan-tuan sikit. Hari ini, pesanan daripada cicit Nabi SAW. Sayyidina Imam Ja'far As-Siddiq bin Muhammad Al-Baqir bin Ali Zain Al-Abidin bin Hussein bin Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu, yang merupakan suami kepada Sayyidatina Fatimah radhiyallahu ta'ala anha, yang merupakan anak kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tengok Imam Ali ni, satu orang Imam Ja'far As-Siddiq. Tuan-tuan biasa dengar nama dia. Dia satu orang tawajjuh hati dia. Akhlak dia seperti akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam.
tangisan kerinduan di terhadap akhirat, satu perkara yang kebiasaan di dalam kehidupan kita, kehidupan ini. Cuma sih begitu tuan-tuan, dia murid dia ramai. Antara murid yang biasa tuan-tuan kenal, Imam Abu Hanifah, ini murid Ja'far As-Sadiq. Imam Sufyan Ats-Tsauri, ini murid Ja'far As-Sadiq. Cuma saya nak bawa tuan-tuan hari ini pesanan Imam Ja'far As-Sadiq kepada Imam Sufyan Ats-Tsauri. Kata Imam Sufyan, Imam Ja'far As-Sadiq pesan kepada aku beberapa perkara. Kata Imam Ja'far, wahai Sufyan, seandainya kamu merasai ni'mat yang Allah Ta'ala bagi daripada kehidupan kamu dan kamu inginkan ni'mat ini berkekalan dalam kehidupan kamu, banyakkanlah ucapan Alhamdulillah, banyakkan bersyukur kepada Allah. Allah sebut dalam surah Ibrahim, A'udhu billahi minasyaitanir rajim, ayat 7, La in syakartum la azidannakum وَلَئِنْ كَفَرْتُمْ إِنَّ عَذَابِي لَشَدِيدٌ. Seandainya, sekiranya kamu syukur kepada aku, kata Allah, aku tambah ni'matkan, aku akan tambahkan ni'matku kepada kamu. Tapi seandainya kamu kufur, kata Allah, Allah tak kata kalau kamu kufur, aku kurangkan ni'mat. Tak. Allah sebut, seandainya kamu kufur, ingat, Inna azabi la syadid, azab aku pedih, kata Allah Subhanahu wa taala. Kita ramai berlalu nikmat demi nikmat daripada kehidupan kita, kadang-kadang tak sempat kita nak syukur, kita balas pula nikmat yang Allah bagi dengan maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang paling dahsyat, kita nikmati dosa-dosa yang kita buat kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita ni sediakan betul kehidupan dunia kita untuk hidup. Di saat para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, mereka menyediakan kehidupan mereka untuk mati. Kita mempersiapkan kehidupan kita betul untuk hidup, dan kita hidup betul. Tapi para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam radhiyallahu anhum ajma'in, mereka ialah manusia-manusia yang hidup dan mereka mempersiapkan kehidupan mereka untuk mati. Mereka merindui mati lebih daripada kita merindui kehidupan ni, tuan-tuan. Di saat kita rasa takut nak mati, kita rasa tak nak mati, di saat kita rasa, ya Allah, banyak lagi benda yang kita tak buat sebelum mati, mereka para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam radhiyallahu anhum ajma'in, mereka benar-benar merindui mati. Satu orang datang kepada Husain radhiyallahu taala anhu ketika mana peperangan Karbala. Mereka kata, ya Husain, kami akan pancung kamu, kami akan bunuh kamu, maksudnya. Apa yang Husain kata? Husain tengok dia, Husain kata, kamu nak takutkan aku dengan kematian, sedangkan kematian ialah jalan untuk aku bertemu dengan kekasih-kekasih aku. Tuan-tuan, hari ini kita ingat mati ni pemisah. Demi Allah, memang mati ni pemisah antara kita dan dunia ni. Mati ni pemisah antara kita dan kehidupan ni. Mati pemisah antara kita dan segala nikmat-nikmat yang kita rasa ni. Tapi mati ialah jalan antara kita untuk bertemu dengan kekasih-kekasih yang telah pergi jauh meninggalkan kita. Suatu malam ni, tuan-tuan, kita duduk ni pun atas satu maksud. Sepatutnya hari Ustaz Farhan, hai tu sahabah, Ustaz Farhan last minute telefon saya tu, kata minta tolong ganti. Saya pun dengar Jumaat malam. Saya dengar Jumaat malam, saya pun bertenang tadi, dah pergi surau elok dah kan. Lepas tu saya je nak check Facebook. Lepas tu saya tengok apa pesan nama saya dah keluar ni. Saya ada poster aku ni, astaghfirullah malam ni. Terus tinggal Jumaat, pecut tu lambat sikit, saya minta maaf. Alhamdulillah, Duk Serdang Selangor ke Duk Serdang Kedah, tak jadi cerita lah malam ni, tuan-tuan. Tapi ni jodoh Allah gitu, yang temu berlupa kita malam ni, tuan-tuan. Suatu Imam Ja'far As-Sadiq pesan yang pertama untuk nikmat tu kekal pada kita, banyakkan ucap Alhamdulillah. Kita ni, tuan-tuan, baju ni pun kita tak rasa nikmat. Siapa rasa baju ni nikmat? Hari-hari pakai baju, betul? Hari-hari bangun dan hari-hari hidup. Dan sebabkan hari-hari kita hidup, kita tak rasa pun kehidupan ni nikmat. Berapa ramai orang lupa baca Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Berapa ramai? Ada orang hari ni tak apa-apa. Tuan-tuan, ini bukan masalah apa. Doa ni bukannya kita baca, doa ni berdoa. Dalam keadaan kita baca Alhamdulillahilladzi ahyana, kita dalam keadaan syukur pada Allah, segala puji bagi Allah. Ahyana, yang menghidupkan kami.
Ba'dama amat ala setelah daripada kematian kami dari yang kecil. Wa ilaihin nusyur. Tuan-tuan, sebab tu hari ini kita nak berasa segala benda ni ni'mat. Baju ni mungkin kita tak rasa ni'mat hari ni, tapi saya nak beritahu tuan-tuan, Sayyidina Umar radhiyallahu ta'ala anhu pernah datang lambat semayang Jumaat. Para sahabat tanya, wahai Amirul Mukminin, kamu lambat datang semayang Jumaat. Kata Umar, demi Allah aku tunggu bajuku kering. Aku ada satu baju. Tuan-tuan, apa lain baju kita ada? Saya tak suruh tuan-tuan balik bakar semua baju-baju tu. Saya nak beritahu tuan-tuan, menghargai kehidupan ni ialah sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Menghargai kehidupan ni ialah kehidupan para sahabat radhiyallahu taala anhu majma'in. Tuan-tuan, Ali radhiyallahu anhu, Uthman bin Affan radhiyallahu anhu, Talhah bin Ubaidillah radhiyallahu anhu, Az-Zubair ibn Awam radhiyallahu taala anhu, mereka berhimpun ketika pada zaman Umar. Mereka mesyuaratkan satu benda yang mereka tak berani nak buat. Mereka tengok Umar ni dahsyat betul, bertampal baju Umar. Dan ada satu tampalan baju Umar ni ditampal dengan kulit dan jelas kelihatan oleh para sahabat radhiyallahu anhu ajma'in. Mereka mesyuarat empat orang sahabat besar, dan keempat-empat mereka ialah asyara mubasyara, 10 orang dijamin syurga. Ali, Uthman, Talhah, Zubair. Tuan, apa yang mereka mesyuarat? Mereka mesyuarat untuk naikkan gaji Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Kalau saya tanya tuan-tuan, kalau lah gaji kita esok tak kena naik, apa perasaan kita? Seronok tuan-tuan. Gaji naik, hari ni yang paling jam sekali, pangkat naik, gaji tak naik-naik. Allah Akbar. Pangkat naik, gaji tak naik-naik. Stres betul. 15, 20 tahun kerja, baru pangkat naik. Seronok dah. Alhamdulillah. Gaji tak naik pula dah. Stres balik. Kerja banyak, gaji sama. Tuan-tuan, empat orang sahabat ni mesyuarat untuk naikkan gaji Umar, dan tak ada satu orang pun berani nak jumpa Umar untuk bagi tahu tentang perkara. Sedangkan kita tahu Ali ni tegas orang, dan Uthman ni semua orang malu dengan dia. Tapi mereka berhimpun dan mereka kena beritahu, kita jumpa dengan anak Sayyidina Umar radhiyallahu anhu, Sayyidatina Hafsah radhiyallahu ta'ala anha. Kita bagi tahu dekat Hafsah untuk bagi tahu kepada Umar. Hafsah ialah salah seorang isteri Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan, Hafsah balik jumpa dengan ayah. Hafsah kata, wahai ayah, para sahabat mesyuarat ni untuk naikkan gaji ayah. Apa pandangannya? Umar kata, wahai Hafsah, bagi tahu siapa nama-nama tu. Hafsah kata, wahai ayah, bagi tahu keputusan ayah. Umar kata, demi Allah, kalau aku tahu siapa di kalangan mereka yang mesyuarat untuk perkara ni, akan aku kenakan pada wajah mereka sehingga mereka ingat sampai bila-bila apa yang mereka buat ni. Ini Umar. Kalau Umar lalu satu jalan, bukan kata budak-budak orang tua pun lagi. Bukan kata orang tua, syaitan pun lagi. Nabi kata seminggu, kalau Umar lalu sejalan, jin, syaitan takkan lalu jalan seminggu. Kalau kita lalu satu jalan, escort. Jauh kita dengan Nabi dan para sahabat. Sebab tu bila Umar radhiyallahu ta'ala anhu kata macam tu, Hafsah radhiyallahu ta'ala anha, dia pun tak tahu nak kata apa. Sebab keinginan mereka ialah kebaikan untuk Sayyidina Umar, untuk lihat kehidupan yang baik. Tuan-tuan, agak-agak kenapa Umar sanggup hidup macam tu? Pernah Umar bagi duit. Umar di zaman dia, saya cuba amal. Tuan-tuan kalau boleh amal, tuan-tuan cuba amal perkara ni. Umar tuan-tuan, dia makan daging. Dia beritahu dekat rakyat dia untuk makan daging selang sari. Selang sari makan daging. Kita hari-hari daging. Sari 3 kali daging. Ayam, kambing, lembu, oh, hello. Kena pergi haji, unta tak berhenti. Bukan senang dapat unta. Allah, unta kita balun betul lah dekat Mekah. Mari nak. Tuan-tuan, Umar buat peraturan. Rakyat dia sehari, daging, selang, bau daging. Pernah Umar bagi duit kepada Ibnu Umar untuk beli makanan macam biasa. Jumlah yang sama. Dan Ibnu Umar pergi ke pasar untuk beli makanan. Dan hari itu dia beli daging. Dan disebabkan harga daging kurang hari itu, murah hari itu, tuan-tuan, Abdullah telah beli daging, ada lebihan duit. Dan Abdullah buat keputusan untuk beli lemak daging. Sebab para sahabat ini mereka tak makan lebih daripada satu lauk. Kita makan beridang. Lepas itu angkat, masuk balik yang baru. Angkat, masuk balik baru. Habis ini, ni pula. Habis ini, ni pula. Lepas tu gaul. Allah Akbar. Lepas tu doktor kata semua tak boleh makan. Selesai.
Ini kita. Saya sendiri pun baru nak belajar disiplin. Kurangkan makan. Antara asbab doa Allah Ta'ala tak nak boleh makan. Tuan-tuan, bila Abdullah bin Umar beli daging, beli lemak daging, bawa balik jumpa Umar radhiyallahu ta'ala anhu, tengok ada daging, ada lemak daging. Umar dah mula kata, wahai Abdullah, apa yang kamu buat? Abdullah kata, wahai ayah, duit yang sama yang ayah bagi pada saya setiap hari, duit ni yang saya guna. Cuma hari ni harga daging murah, lebihan yang saya beli lemak daging. Tuan-tuan, lemak daging dengan daging tu satu lauk ke dua lauk? Kalau kita fikir, satu lauk ke dua lauk? Lemak daging ke daging? Satu lah. Daripada daging. Kalau tuan-tuan beli sate, daging, lemak, daging. Biasa sunan ya, kalau saya rajin juga makan sate. Setakat ni kajian saya macam tu lah. Daging, lemak, daging dia letak. Yang lemak tu lah sedap paling lembut sekali. Tapi ada setengah tu kat pasar malam, dia lemak, daging, lemak. Ha, itu berat. Tuan-tuan, Umar kata, wahai Abdullah, apa yang kamu buat ni? Bila Abdullah jelaskan kepada ayah dia, tuan-tuan, apa yang Umar kata? Cukuplah satu orang itu menjadi orang yang berlebih-lebihan daripada kehidupan dia apabila dia makan apa saja yang dia nak makan. Tuan-tuan, kita makan memang kita makan apa kita nak makan. Tapi Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu, ini didikan para sahabat. Ini kehidupan mereka yang hari ini kita nak ikut, sebab Nabi sebut ashabikan nujum iqtadaitum ihtadaitum. Sahabat ni macam bintang di langit, kamu ikut seorang akan tersesat sampai bila. Ini sahabat Nabi. Bila Umar radhiyallahu anhu, Hafsah datang untuk beritahu gaji dinaikkan, Umar tengok pada Hafsah. Umar kata, wahai Hafsah, kamu lebih tahu mengenai kehidupan Nabi sallallahu alaihi wasallam lebih berdaya. Tolong ceritakan kepada ayah bagaimanakah keadaan baju Nabi sallallahu alaihi wasallam di rumah kamu. Hafsah tengok ayah dia. Hafsah kata, wahai ayah, Nabi tak ada baju di rumah saya melainkan hanya cuma dua helai kain berwarna merah yang Nabi biasa gunakan untuk pergi tunaikan solat Jumaat, ataupun Nabi akan gunakan baju ni untuk bertemu dengan rombongan-rombongan yang datang untuk bertemu dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan, ini pakaian Nabi sallallahu alaihi wasallam di rumah Sayyidatina Hafsah radhiyallahu taala anha. Kita balik, kita selak almari kita, kata, ya Allah, ada punya baju ni. Tuan-tuan, kita pernah lupa baju-baju yang kita ada. Saya tak kata balik buang semua, tak. Saya nak beritahu dengan baju-baju yang kita ada, hargai dulu mereka, para sahabat. Mereka ada cuma beberapa helai pakaian, Nabi cuma ada beberapa helai pakaian, tetapi Islam hidup di zaman mereka. Kita hari ini berpakaian demi pakaian demi pakaian, tapi Islam dan rumah kita pun tak pernah hidup. Tuan-tuan, Umar tanya lagi, wahai Hafsah, beritahu ayah apa makanan yang paling baik yang pernah Nabi makan di rumah kamu. Hafsah kata, wahai ayah, tak ada makanan yang lebih baik yang pernah Nabi makan di rumah saya melainkan satu hari itu saya hidangkan pada Nabi roti yang diperbuat daripada barli. Tuan-tuan, roti barli ni bukannya roti gardenia, enak dimakan begitu saja, lembut roti itu. Tapi roti barli ni keras, tuan-tuan. Roti barli ni keras. Kata Hafsah radhiyallahu ta'ala anha, aku bawakan roti barli ni dan aku sapukan lebihan minyak di atas roti ni, dan kemudian aku bawa kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Aku lihat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam makan dalam keadaan penuh selera, dan Nabi agih-agihkan kepada para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kata Aisyah, ma syabi'alu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam min ghubzil sya'ir yawma ini mutatabi'an hatta ghubida Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kata Sayyidatina Aisyah radhiyallahu ta'ala anha, aku ni tak pernah tengok keluarga Nabi kenyang dua hari berturut-turut walaupun daripada roti yang diperbuat daripada barli. Hatta ghubida Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sehinggalah kewafatan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan, kita perut kenyang penuh dengan makanan, tetapi hari ini umat ni kosong hati daripada keimanan. Perut Nabi kosong daripada makanan, tetapi hati Nabi penuh dengan keimanan, dan keimanan ini telah sampai kepada saya dan tuan-tuan puan-puan sekalian hari ini. Kita dah lupa dah benda ni, tuan-tuan. Sebab tu kita nak hidupkan majlis-majlis ilmu ni, supaya kita lalu majlis-majlis ni duduk dan hayati kehidupan mereka. Kita balik, ingat balik, dulu perut Nabi diikat batu untuk kita.
Dulu pipi Nabi pernah pecah dan gigi Nabi pernah patah untuk kita. Dulu kulit Nabi pernah koyak berdarah di baling batu di Taif mengalir di badan Nabi sallallahu alaihi wasallam bercampur dengan air mata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tiap-tiap malam Nabi berlalu dengan tangisan untuk kita yang kita sendiri pun tak bangun menangis untuk diri kita. Nabi angkat tangan kata Aisyah, aku dengar Nabi doa dengan doa ini yang berulang-ulang. Nabi angkat tangan, Nabi doa seperti mana Isa alaihi salam pernah doakan kepada umat dia. Tu'adzibuhum fa innahum 'ibaduk wa taghfir lahum fa innaka antal 'azizul hakim. Tuan-tuan, ini doa Nabi untuk kita yang malam-malam kita berlalu dengan nyenyak tidur, kan? Kita nyenyak tidur malam kita. Nabi tak boleh tidur malam, Nabi teringatkan kita. Nabi angkat tangan doa, Nabi doa apa tuan-tuan? In tu'adzibuhum fa innahum 'ibaduk. Sekiranya kau nak seksa mereka, wahai Allah, mereka ni semua hamba kau, wahai Allah. Wa in taghfir lahum, kalaulah kau nak ampunkan mereka. Innaka antal 'azizul hakim. Engkaulah Aziz yang Maha Agung, engkaulah Hakim yang Maha Penyayang. Yang Maha Bijaksana. Tuan-tuan, ini Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang doa dia tak berhenti untuk kita. Pernah Nabi dalam Syama'il Muhammadiyah disebutkan oleh Ibnu Mas'ud tentang hadis ni, Nabi datang bertemu Ibnu Mas'ud, Nabi kata, "Iqra 'alayya." Wahai Abdullah, bacakan untuk aku Quran. Tuan-tuan, siapa yang tanya ni? Siapa yang minta? Nabi sallallahu alaihi wasallam. Abdullah tengok Nabi, Abdullah kata, "Ya Rasulullah, aqra'u 'alayka wa 'alayka unzilu." Aku baca Quran untuk kamu, sedangkan Quran diturunkan kepada kamu, wahai Rasulullah. Nabi tengok Abdullah, Nabi kata, "Ya Abdullah, inni uhibbu an asma'ahu min ghairi." Sesungguhnya aku ingin sangat, aku suka sangat untuk dengar bacaan Al-Quran ni selain daripada diriku, wahai Abdullah, bacalah. Abdullah baca, faqara'tu suratul nisa hatta balagtu. Aku baca surah An-Nisa sampai pada satu ayat. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا فرأيت عيني رسول الله صلى الله عليه وسلم تحملاني. Dan aku tengok pada mata Nabi sallallahu alaihi wasallam, air mata berlirangan mengalir daripada mata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan, Nabi menangis dengan Abdullah bin Mas'ud baca Quran. Fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahida? Bagaimana keadaan kamu pada hari kiamat nanti tatkala Allah datangkan saksi pada setiap daripada umat? Wajina bika ala haula bi shahida, dan kami akan datangkan kamu wahai Muhammad sebagai saksi untuk umat kamu. Tuan-tuan, Nabi menangis rindukan kita semua, kan? Nabi menangis pada hari pertemuan antara kita dan Nabi sallallahu alaihi wasallam yang sedang kita lupakan hari ini. Yang kita tak mampu bangun malam angkat tangan, kita doa pun tak ada perasaan daripada doa kita. Kita banyak doa untuk diri kita, tapi doa untuk umat, kita lupakan doa untuk umat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hari itu saya balik dari Selayang, saya ceramah dekat Selayang lebih kurang 3 hari lepas. Saya balik sebegitu kat seorang sahabat yang bawa saya, kata, tolong guide jalan, aku tak tahu jalan, bateri pun habis, bateri dah handphone ni. Tolong bawa, dia pun bawa tuan-tuan, pusing-pusing, nak dia berhenti tepi jalan, saya berhenti. Saya kata, kenapa? Dia kata, ustaz ambil kiri, saya kena ambil kanan. Lepas tu jalan dia sekian, dia pun ajar saya macam mana jalan tu, tiba-tiba tengah dia ajar saya tu, dua orang India datang. Saya suspend juga tengok, tiba-tiba dua orang India daripada jauh, assalamualaikum. Saya tengok India, mamak pun, saya pun, waalaikumsalam. Sampai dekat-dekat kami, saya pun tak puas hati, saya panggil sini kejap. Dia pun datang dekat, dia buat macam ni, minta rukuk pula dah. Dia tengok kita pakai jubah, pakai serban, minta rukuk. Saya kata salam, saya salam, dia tak lepas tangannya. Saya pegang tangannya. Dia tengok saya, dia kata, saya tanya dia nama apa. Dia senyum, saya kata saya bukan suruh senyum, saya tanya nama apa. Dia kata nama saya Singaram. Fuh, macam hero utama yang nama dia Singaram.
Dia kata sikitlah, dia kata duit sikitlah, dia kata saya mau beli itu rokok makan, kita belum makan, dia kata kita saya rumah pun tak ada. Rumah pun tak ada, dia kata. Saya kata abang, abang dengar betul-betul. Kita hidup kat dunia ni, kita ada Tuhan yang tengah tengok kita. Kita hidup kat dunia ni, kita ada Tuhan yang sedang nilai kita. Sebab lepas daripada kehidupan ni ialah mati. Abang jalan abang, saya jalan saya, dan akhirnya akan bertemu satu jalan yang ni mati. Kalau abang nak bahagia dunia, abang nak bahagia akhirat, ikut apa yang saya sebut tadi. Dia kata, sebut apa abang? Ikut apa saya cakap, awak akan bahagia dunia akhirat. Termenung dia tengok muka saya, saya kata ikut saya. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Tuan-tuan, dia ikut saya ucap syahadah. Kawan saya sebelah nangis. Saya tarik kita dengan nangis. Kita punya kerja belum selesai, bak duit sikit. Saya duit tu boleh ke lah, dalam beg, dalam kereta, kita bak duit pun sikit. Jadi saya bayar, saya ambil duit sikit, saya bagi kat dia, tuan-tuan. Masa saya bagi duit dekat dia, tuan-tuan, air mata mengalir. Dia menangis, teruk betul, dia turun sujud buah saya. Saya angkat dia, saya kata, abang, abang sujud kat saya buat apa? Dia pergi kat kawan saya, nak sujud sebelah kawan saya pula. Saya tarik dia, saya kata, abang tengok saya. Siapa bagi rezeki? Tuan-tuan, baru pas saat dia sebut kalimah, dia angkat tangan, dia kata, Allah Tuhan bagi rezeki kat saya. Allah Tuhan bagi rezeki kat saya. Kita hari ini hidup 20 tahun, tuan-tuan. Kita hari ini masih belum lagi zahir pada kehidupan kita. Allah bagi rezeki. Kita ingat kita kerja, kita bagi rezeki untuk keluarga kita. Allah bagi rezeki. Tuan-tuan, singgaram semalam masuk, beberapa hari lepas masuk Islam. Saya minta nombor, dia tak ada nombor. Saya tanya rumah, dia kata di Gelendangan, Gombak. Tuan-tuan, baru seorang masuk Islam, jutaan lagi tak masuk Islam. Kerja siapa ni, tuan-tuan? Kerja kita. Kawan saya tengok saya, kata, ustaz, boleh ke dakwah orang macam tu? Kalau tak dakwah orang macam tu, nak dakwah orang macam mana lagi? Kita nak biar dia balik tanpa kalimah la ilaha illallah. Takut-takut kalimah ni lebih Allah terima daripada kalimah kita yang puluhan tahun yang kita hidup dengan kalimah ni. Tapi satu saat pun kita pernah yakin Allah tu yang bagi semua kita. Tuan-tuan, kita takut tuan hari bertemu dengan Allah nanti. Sebab hari ni jauh kita pukul seluruh. Kita letakkan pada diri kita. Kita jangan tengok Allah. Sewaktu kata Imam Ja'far As-Sadiq pada Sufyan As-Sawri, pesanan yang kedua, seandainya ditimpakan musibah pada kehidupan kamu, pada diri kamu, dalam keadaan kamu teringin sangat musibah ini Allah keluarkan daripada kamu, banyakkan ucap Astaghfirullahalazim. Banyakkan istighfar, taubat pada Allah, dan Allah Subhanahu wa taala akan keluarkan kamu daripada musibah kamu. Hari ini kalau berlaku musibah, apa kita buat? Buat kata tuan-tuan, saya tadi lah. Bila saya tengok poster tuan-tuan, saya punya terkejut, hilang Allah Rasul. Saya punya, ya Allah, tuan-tuan, terus saya taip, Waze Putra Al-Amin. Waze dulu dicari tuan-tuan. Baru tinggal astagfirullah, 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 benda ku buat ni. Tuan-tuan, kita selalu paksikan kehidupan kita kepada makhluk selain daripada Allah. Bila kita usaha makhluk, semua makhluk tak dapat bantu, baru kita balik, ya Allah, tolong, ya Allah. Last kali baru Allah. Tuan-tuan, siapa Allah pergi dah? Sampai hari ini kita sebut nama Allah, belum ada perasaan daripada kehidupan kita. Sampai hari ini kita sebut Allah, tak ada nilai pada hati kita. Anak kita tak pedulikan semayang, anak kita tak pedulikan. Kita lebih kedepankan tuition dan anak kita lebih daripada Allah Akbar, Allah Akbar. Tuan-tuan, akan berlalu kehidupan ni. Nabi bagi tu takkan berlaku kiamat sehinggalah satu orang akan pergi pada kubur saudara dia. Dia akan tengok kubur saudara dia, dia akan beritahu, ya laitani kuntu makana sahibi hadzal kubur, alangkah baiknya kalaulah aku ada ke bawah, aku ada ke atas. Nabi kata bukan disebabkan hutang-hutang yang menimpa dia, tetapi illa bala'i, melainkan bala-bala yang Allah musibahkan pada diri dia. Dia tertekan, dia kata, baik aku mati lah, baik aku mati, kau yang hidup. Tuan-tuan, ini manusia benar-benar tak paksikan kehidupan kepada Allah. Bila stres, dia kata baik kau mati. Orang Pakistan kata apa? Abtu gabra ke kehte hai ke mar jayenge, mar ke piche ni faya to kidhar jayenge. Kita duk selalu sibuk nak mati, nak mati, nak mati, nak mati. Sedangkan kita pun tak tahu apa yang sedang Allah Ta'ala sediakan kepada kita sebalik daripada kematian ni. Kita tak tahu. Kita ingat mati ni, kalau masalah baik kau mati, selesai. Demi Allah, kita tak tahu di sebalik mati ni apa yang Allah telah sediakan kepada kita. Sebab tu bila mana berlaku musibah, masalah,
ujian yang kita nak Allah Ta'ala keluarkan kita daripada perkara ni, banyakkan istighfar, banyakkan istighfar, taubat kepada Allah. Allah sebut dalam surah Nuh ayat 10, فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ إِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا. Banyakkan فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ, beristighfar, bertaubatlah kepada Tuhan kamu. إِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا, Allah, yani dia maha pengampun. Allah sambung ayat 11, يُرْسِلِ السَّمَاءَ عَلَيْكُمْ مِدْرَارًا, Allah akan turunkan hujan yang lebat untuk kamu. وَيُمْدِدْ عَلَيْكُمْ, dan Allah akan tambahkan kepada kamu, مِنْ أَمْوَالٍ, daripada harta-harta kamu. Allah akan bagi kekayaan. Asbab istighfar. Kita tak nampak benda ni, jangan kita nampak. وَبَنِينَ, dan anak-anak kamu, kata Allah. وَيَجْعَلْ لَكُمْ جَنَّةً, Allah Ta'ala akan jadikan untuk kamu tanaman-tanaman untuk kamu. وَيَجْعَلْ لَكُمْ أَنْهَارًا, dan Allah akan alirkan sungai yang mengalir di bawah. Tuan-tuan, istighfar, banyakkan taubat, Allah Ta'ala akan selesaikan urusan. Hari ini bila mana kita jarang taubat, kita ingat kita boleh usaha atas kita. Kita sebenarnya tak mampu nak apa-apa pun untuk diri kita, tuan-tuan. Kita ni tak tahu pun. Tuan-tuan, saya baring balik, baring dengan hibur isteri saya. Tuan-tuan, lama dah tak buat eh. Boleh balik baring dengan hibur isteri. Isteri kata, abang ni kenapa nak mampus ke? Tak pernah-pernah buat tiba-tiba baring dengan hibur saya ni. Saya kata, demi Allah, biarlah saya mampus dengan kecintaan saya kepada awak dan Allah Subhanahu Taala. Tuan-tuan, balikkan cinta ni. Hari ni hilang kan. Laki, bini dah 20-30 tahun kahwin, nak pegang tangan kat mall malu ke? Dulu masa awal kahwin, subhanallah, pegang tangan isteri ni, jalan ni. Sekarang ni, isteri pegang tangan, nampak, ya Allah, orang tengok, hey. Tuan, hari ni hilang kan. Kita punya nak turun, bukakan pintu untuk isteri. Allah, Allah. Ini isteri tak sempat tutup pintu lagi, dah kereta dah jalan. Kaki sebelah, ya Allah, Akbar. Dulu masa awal kahwin, subhanallah ni, blablabla, sangkut tersangkut kain-kain. Masa awal-awal kahwin. Tapi lama kahwin, hilang cinta. Sebab kita meletak cinta kita pada makhluk, hilang cinta. Sebab tu letakkan cinta kepada Allah, takkan pernah hilang cinta yang dipautkan hanya daripada Allah Subhanahu Taala. Sebab tu nak lahirkan balik. Lahirkan balik kecintaan kepada anak isteri kita ni. Nampak? Sebab tu nak keluarkan diri daripada musibah. Banyakkan istighfar. Ini pesan Sufyan Ats-Tsauri, Ja'far As-Sadiq kepada Sufyan Ats-Tsauri yang kedua. Dan di pesan-pesanan yang ketiga kepada Sufyan Ats-Tsauri, wahai Sufyan, seandainya kamu ditindas ataupun diperlakukan tidak adil oleh pemimpin kamu ataupun siapa-siapa saja di kalangan kamu, banyakkan ucap la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Tidak ada daya dan upaya melainkan semua daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Nafikan kebolehan kita, isbatkan Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah akan mudahkan segala urusan kita. Sebab itu tuan-tuan, Allah jadikan segala-gala daripada harian kita dengan sunnah Nabi. Nabi ajar doa-doa masnun. Kenapa? Sebab Allah nak pautan hati kita kepada dia sentiasa. Allah nak 100% daripada masa kita, kita ingatkan dia. Nak masuk tandas, baca doa. Nak keluar tandas, baca doa. Nak naik kenderaan, baca doa. Nabi pandai. Nabi tak ajar doa naik unta, Nabi ajar doa naik kenderaan. Kalau Nabi ajar doa naik unta, naik unta je lah baca doa, naik kereta tak payah. Tapi Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allah jadikan kerisauan dia beyond dia punya zaman. Sampai ke kita hari ni, Nabi punya pandangan jauh, macam mana bayi terakhir lahir akan mengenal Allah sebagai Tuhan. Ini keinginan Nabi. Kita punya keinginan kita kadang-kadang anak isteri kita terlampau skop kecil. Tuan-tuan balik rumah, tuan-tuan cuba beli peta. Peta dunia, peta dunia letak. Tuan-tuan boleh letak kat surau peta dunia.
Pelik tu, letak peta dunia kat surau. Tuan-tuan, Muhammad Al-Fatih diajar oleh ayah dia Sultan Murad untuk takluk Konstantinopel, untuk lunaskan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa yang Sultan Murad ajar? Bilik Sultan Muhammad Al-Fatih ni, lantai dia peta Konstantinopel. Kita hari ni peta Selangor pun tak ada. Maka tak apalah, kita nak masuk bangunan keresawan. Hidupkan ta'lim rumah, hidupkan bacaan hadis. Saya biasa kat rumah, saya baru-baru je saya print-print peta ni, saya tak pernah pun sebelum ni. Jadi semangat bila mana saya anjur program dengan si Jangkang. Kita buat program Sultan Muhammad Al-Fatih. Oh ya Allah, Allah, nampak macam mana Sultan Muhammad Al-Fatih didik dia punya anak dia untuk datang pada keresawan. Hari ni keresawan anak kita Ultraman, Superman, apa mula B-Max. Saya pun tak tahu datang apa tu. Tiba-tiba saya tengok anak saya pegang satu logo robot, dicabut daripada selipas apa, saya pun tak tahu. Dia kata ni, Alik, B-Max, kata ni benda pula. Lepas tu budak tu datang, bawa selipar dia, kata, pakcik, selipar saya punya. Saya kata, sudah anak saya cabut daripada selipar dia pula. Tuan-tuan, budak-budak kita tahu selain daripada Nabi SAW, budak-budak kita tahu selain daripada kehidupan para sahabat, budak-budak kita kenal Ultraman lebih daripada para sahabat Nabi SAW. Rumah saya tak ada TV, tapi saya pun hingga Ultraman masuk juga ke rumah saya. Saya YouTube semua saya sekat, anak saya tak bagi tengok anak saya. Wi-Fi kat rumah, kalau anak saya pegang handphone memang saya off. Tapi Ultraman boleh masuk tuan, nak kata kuatnya Ultraman. Kalau Ultraman boleh masuk rumah, kalau kita usahakan sahabat Nabi masuk rumah tuan, rosak anak kita. Dulu dalam zaman tuan-tuan ada Ultraman dah. Kalau zaman saya dulu lah, saya lagi budak-budak. Kalau zaman saya dulu, Ultraman keluar dua kan? Selalu kan satu episod satu Ultraman. Kalau dua Ultraman keluar, Allah, itulah episod yang paling best sekali. Legend, ada dua Ultraman keluar. Zaman sekarang tuan-tuan, 10 Ultraman sekali keluar. Dan anak-anak kita hafal semua nama Ultraman. Yang paling saya tak tahu, anak saya pergi berhenti stesen minyak, Alik beli ni Ultraman Kofu, benda tu. Ultraman apa tu ni? Pernah dengar? Ada? Kofu? Apa benda tu? Ayam? Saya tak tahu lah. Tuan-tuan, anak-anak kita boleh kenal selain daripada sahabat Nabi. Tak salah, kehidupan budak-budak tetap kehidupan budak-budak. Mereka budak-budak. Tapi yang salah bila mereka kenal benda-benda ni, mereka tak kenal sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini yang salah. Bila mereka kenal robot-robot, mereka tak kenal Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini yang salah. Mereka kenal segala-gala kartun, mereka tak kenal kehidupan para sahabat radhiyallahu taala anhum ajma'in. Yang salah. Biarlah budak-budak nak berhibur, tapi masukkan kerisauan agama, masukkan kisah-kisah. Satu kadang-kadang saya tak tahu macam mana kita kena nak cerita kisah itu sahabat tinggi sangat untuk budak-budak kan. Kadang-kadang kita nak cerita dengan budak-budak tentang hayatul sahabah ni agak payah sikit. Kadang-kadang kita kena buat main-main sikit. Saya ajar anak-anak saya hafal hadis Quran ni. Bukan senang nak ajar hadis Quran ni tuan-tuan. Nak ajar dia boleh hafal semua ayat Upin Ipin. Tapi nak hafal Quran ni kita kena ulang. Saya duduk depan anak saya, suruh duduk ikut ayah kita. Nun. Satu kali, satu hari satu. Nun. Dah cukup. Esok sama pula. Wal qalami wa ma yasturun. Bagi dia ulang sehari dengan nun wal qalami wa ma yasturun. Hari ketiga tu ambil dudukkan balik. Ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun. Tuan-tuan, bagi budak-budak seronok dia ingat nyanyi. Kita baca dengan murattal, kadang-kadang seronok kita baca Quran ni. Bila kita baca tanpa murattal, kadang-kadang kita rasa benda ni Allah kosong macam ni. Hadis pun sama, ajar anak-anak duduk depan ikut ayah sebut kalimatan habibatan ila rahman khafifatan ala lisan faqilatan fil mizan. Budak-budak seronok nak nyanyi. Bila kita sedang begitu, kita nak hafal hadis, masukkan hadis kepada anak-anak kita ni. Ini bukan kerja mudah tuan. Ini misi yang mana kita sambung misi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan, kalau bukan kita buat kerja ni siapa lagi? Kalau bukan kita yang bangunkan anak-anak dalam rumah kita siapa lagi? Kalau kita bukan kita yang bangunkan isteri kita dengan kerisauan Nabi siapa lagi? Hari ini kita tidur dengan isteri kita sekatil sebantal tapi mimpi semua lain-lain. Mimpi semua lain-lain.
Isteri kita mimpi menangis-nangis. Apa sahabat pula tinggal tadi cerita berjanji baijan. Ya Allah. Tengok berjanji baijan. Suami mimpi menangis juga. Kenapa? Baru lepas tengok Iqman. Sedih betul cerita Iqman. Saya kata sedih sangat. Cerita Iqman bukan cerita kungfu. Tuan-tuan, hari ni kita menangis tentang perkara yang lain. Kita nak usahakan tentang Islam, kita balik macam Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi menangis apa yang dirisaukan oleh Nabi, tuan-tuan? Kerisauan Nabi ialah setiap daripada ayat-ayat Al-Quran yang disampaikan pada hati Nabi. Kerisauan ini Nabi hantarkan kepada para sahabat dan mereka telah hantarkan agama ini. Sehingga kerisauan agama sampai pada umat. Tuan-tuan, hari ini kita risau selain daripada agama. Sebab tu perpecahan jiwa ni. Orang ni fikir ni, orang ni fikir ni, orang ni fikir ni, orang ni fikir ni. Kita dalam satu fikir yang sama, kalau aku tak kerja hari ni habis hutang. Macam mana aku nak bayar hutang ni? Macam mana nak bayar sewa rumah ni? Macam mana bayar ni? Tuan-tuan, Allah sebut dalam Al-Quran apa? Jelas ayat Allah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ayat ni Allah Taala nak kita faham, kita baca, dia masuk ke dalam hati kita. Allah sebut dalam keadaan kita ni, kehidupan kita ni, reflect pada diri kita. Allah beritahu wa tuhibbunal mal wa tuhibbunal mal hubban jamma. Kamu benar-benar cintakan harta kamu dengan cinta yang berlebih-lebihan. Kalla idza dukkatil ardu dakka dakka. Di saat itu, yakni kalla, bahkan tidak. Idza dukkatil ardu dakka dakka. Di saat Allah Ta'ala menggoncangkan dunia ni, menghancurkan semua daripada dunia ni, apa yang kita cari tadi, apa yang kita kumpulkan tadi, apa yang kita harapkan tadi, apa yang kita inginkan tadi, apa yang kita rasa belum siap daripada kehidupan tadi, semua Allah hancurkan. Masa itu, وَجَاءَ رَبُّكَ وَالْمَلَكُ صَفًّا صَفًّا. Masa itu, kita semua akan dihadirkan di depan Allah Subhanahu Wa Taala. Allah akan hadir pada kita. Dalam keadaan malaikat akan datang bersaf-saf. Masa itu agak-agak apa keadaan kita? Kita tengok Allah Akbar. Aku usah ni, usah tu, usah ni, usah tu. Tak sempat pegang tangan anak. Tak sempat nak pegang tangan isteri. Pesan-pesan agama untuk anak. Pesan-pesan agama untuk isteri. Dan hari itu tangan tu terlucut daripada kita. Tuan-tuan. Agak-agak ke akhirat tangan tu terlucut. Boleh kita tarik balik ke tangan tu ke akhirat nanti? Tuan-tuan, takut-takut anak kita yang kita tak sempat pegang tangan. Kita tak sempat pegang tangan ke akhirat nanti. Takut-takut isteri yang hari ini tak nak pegang tangan dia. Kita tak nak tengok muka dia hari ini. Takut-takut ke akhirat terlucut tangan dia daripada kita. Tuan-tuan, Allah sebut waji'a yawma'idhim bijahannam. Akan dibentangkan neraka jahannam di depan semua orang. Tuan-tuan, masa itu orang yang ada amalan macam Nabi pun takut lagi akan dicampakkan masuk lapi neraka. Sebab hebat keadaan neraka. Tidak ada nikmat melainkan semua derita dan seksa yang Allah Ta'ala sebut. Apa dia minuman orang-orang dalam neraka? Illa hamiman wa ghassaqa. Tak ada minuman lain melainkan hamim, air yang menggelegak. Wa ghassaqa, nanah-nanah. Jazaa'an wifaqa. Itulah balasan yang setimpal atas kehidupan mereka. Yang mereka tak usahkan langsung dulu untuk akhirat. Innahum kanu la yarjuna hisaba. Sesungguhnya mereka melalaikan hari pertemuan mereka dengan penghisaban terhadap Allah Subhanahu Wa Taala. Tuan-tuan, kita sibuk dengan dunia sehingga mata kita terlupa akhirat. Mata kita tergelam daripada kehidupan akhirat sebab kita nampak dunia berkehidupan. Tuan-tuan, hari ini kita nak balikkan kerinduan akhirat, tuan. Nak masukkan kecintaan akhirat daripada kehidupan kita. Sebab tu orang-orang dulu, para sahabat radhiyallahu ta'ala anhum ajma'in, kehidupan mereka dihantui dan dirindui dengan kehidupan mati. Masa perang Uhud, Nabi cari Aina Sa'ad bin Rabi'. Aina Sa'ad bin Rabi'. Nabi kata mana Sa'ad bin Rabi'? Ketika mana peperangan Uhud, Nabi tak nampak, Nabi tak jumpa dia.
Nabi panggil Zaid bin Harithah, anak angkat kesayangan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wahai Zaid, pergi cari Sa'ad, pergi cari Sa'ad bin Rabi'. Tuan-tuan, Zaid bin Harithah cari kat tempat orang Islam tak jumpa. Zaid bin Harithah pergi cari kat tempat orang bukan Islam. Zaid bin Harithah nampak bukan jenazah, terbujur kaku Sa'ad bin Rabi' dalam keadaan di hujung-hujung nyawa dia. Sa'ad bin Rabi' dalam keadaan hampir meninggal. Kata Zaid bin Harithah, "Ya Sa'ad, kaifa ajiduka ya akhi? Macam mana keadaan kamu wahai saudaraku, wahai Sa'ad?" Kata Sa'ad, Ajiduri hal jannah. Keadaan aku sekarang ni, aku dapat bau-bauan daripada syurga Allah Subhanahu wa taala. Aku dapat bauan daripada syurga Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan, jasad mereka di dunia, tetapi seluruh panca indera mereka telah tertumpu ke syurga Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan, kata Sa'id bin Rabi', bagi tahu pesan pada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Demi Allah, rahmat Allah untuk dia. Semoga Allah kurniakan dia lebih daripada apa yang Allah kurniakan daripada nabi-nabi terdahulu daripada dia. Wahai Zaid, pergi jumpa pada kaum aku, bagi tahu pada kaum aku, sekiranya terdapat cala dan cedera pada Nabi sallallahu alaihi wasallam sedangkan mereka semua masih hidup, akan aku bentangkan tentang kecuaian mereka terhadap Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan, Sayyidina Sa'ad bin Rabi', kehidupan mereka jasad di dunia, tetapi hati, jiwa dan panca indera mereka ialah untuk Allah dan syurga. Tuan-tuan, syurga ialah kehidupan abadan abada, hamesha. Iske zindagi zinda nahi hai. Kehidupan ni belum lagi kehidupan. Hamara zindagi kider hai. Kehidupan kita kat mana? Ye mar ke baad ye hamara zinda hai. Selepas berkematian inilah kehidupan kita, tuan-tuan. Hari ni kita harapkan dunia ni, anak-anak muda kita naik kereta buka muzik kuat-kuat. Mereka kata music is food of soul. Music ni makanan jiwa. Anak-anak muda kita buka kereta. Dulu saya pun macam tu juga, tuan-tuan. Saya dapat kereta masa degree dulu. Saya beli kereta, tuan-tuan, kelisa je pun. Bertukar jadi Lamborghini kita tu, tuan-tuan. Saya cat putih, saya buat straps, tambah skirt, saya tambah spotlight. Letak sound woofer kat belakang, buka muzik, du. Jantung ikut sekali, tuan. Kalau Allah tak bagi hidayah, saya tak duduk depan tuan-tuan hari ini. Tuan-tuan, anak-anak muda kita naik kereta, buka muzik kuat-kuat. Syekh Tariq Jamil sebut apa? Yesab gari ke andar, muzik sunte hai, takkar lagi mar gaya kya jawab. Naik kereta, buka muzik kuat-kuat, aksiden, meninggal, nak jawab apa dengan Allah Subhanahu Wa Taala ni? Tuan-tuan, kehidupan kita bukan ni, kehidupan kita ialah lepas mati ni. Suatu Sayyidina Sa'ad, Sahal bin Sa'ad sebut, saya nak tutupkan hadis ni pada tuan-tuan. Sayyidina Sa'ad sebut, ketika mana kami berada di Karbala, di peperangan Khandaq. Sayyidina Sahal bin Sa'ad kata, Nabi sallallahu alaihi wasallam gali parit dan kami pindahkan tanah. Nabi gali parit, kami pindahkan tanah. Wa basara bina, dan Nabi tengok pada kami. Kalau kita tengok pekerja kita susah, kita doa, ya Allah, kesian ada kekuatan untuk dia, untuk diteruskan kerja. Kalau kita nampak dunia ni. Tapi apa yang Nabi angkat tangan, apa yang Nabi sebut? Nabi tengok para sahabat susah dengan Khandaq. Nabi angkat tangan, Nabi sebut, Allahumma la aisha illa al-aishul akhirah. Ya Allah, tidak ada kehidupan melainkan kehidupan akhirat, wahai Allah. Ampunkanlah orang-orang muhajirin, ampunkan orang-orang ansar. Semoga Allah ampunkan dosa kita semua. Sebab hari ini kita hidup dan kita nampak dunia, mereka hidup, mereka nampak akhirat. Hari ini kita nak betulkan taksir kehidupan kita. Semoga Allah Ta'ala terima kita daripada kehidupan ini. Tentang setengah ulama sebut, aku takut orang-orang yang tak dapat syurga kat dunia ni, dekat akhirat nanti pun dia tak dapat syurga. Apa maksud daripada kalimah ni? Aku takut orang-orang yang dekat dunia ni dia tak bahagia, kat akhirat nanti pun dia tak bahagia. Dekat dunia dia stres dengan musibah yang ujian yang Allah timpakan pada dia. Dekat akhirat nanti disebabkan oleh musibah ni, dia lari selain daripada Allah. Dekat akhirat nanti pun dia akan tetap Allah berpalingkan dia daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Allah sebut dalam Al-Quran apa dia? Allah sebut dalam Al-Quran, وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي
فإن له معيشة ضنكا ويحشره يوم القيامة أعمى ونحشره يوم القيامة أعمى. Allah kata barang siapa yang lari daripada peringatan Allah, wa man a'rada 'an dzikri fa inna lahu ma'isyatan damka, Allah akan jadikan kehidupan yang dilalui sekarang ni susah untuk dia. Lari daripada peringatan Allah, susah kehidupannya. Allah kata wa nahsyuruhu yawmal qiyamati 'ama, Allah akan himpunkan dekat akhirat nanti mereka ni dalam keadaan buta. Mereka akan tanya kepada Allah, wahai Allah, dulu kan kami melihat, kenapa kau himpunkan kami pada keadaan buta hari ini, wahai Allah? Allah akan beritahu kepada dia, kerana dulu dekat dunia kamu berpaling daripada kami, dan hari ini dekat akhirat kami berpaling daripada kamu. Tuan-tuan, berkata daripada maksud ayat Quran. Semoga kita balikkan paksi kehidupan kita, insyaAllah. Semoga apa yang baik yang kita kongsikan pada malam ini, saya sendiri, apa yang sebut tadi, apa yang saya cakap, yang saya pesan tadi untuk diri saya sendiri, saya bayar, saya tak habis. Saya bayar dari isteri saya, tuan-tuan. Isteri saya kata, abang, ada 18 uban lah. Ada 18 uban lah. Asyik, uban ni peringatan untuk mati. Kan? Uban ni bukan sahaja Allah tumbuh, Allah nak beritahu masa dah tak lama lah tu. Masa dah tak lama. Tuan-tuan, banyak lagi rambut hitam, tuan-tuan. Minta maaf, tu balik pula soalan saya tu. Saya rasa macam muda lagi. Muka saya macam 17. Tapi 14-38 ni, dah saya dah masuk 30 lah. Saya lahir 7 Rabiul Awal 1408 Hijrah. Tuan-tuan, berapa tarikh lahir Hijrah, boleh balik cari ya, tuan. Kita asyik Oktober. Wake me up when September end. Tuan-tuan, kita nak tengok, tuan. Kita bangga, kita agungkan kita punya Hijri, kita bulan Islam kita. Hari ni kita banyak agungkan barat. Kita hidup dah macam orang barat lah kita. Sebab tu bila kita pergi barat, kita tengok Islam tanpa Muslim. Kadang-kadang balik timur, balik tengok Muslim tanpa Islam. Satu hari ini kita nak balikkan kehidupan kita pada jalan agama seperti mana yang Nabi nak daripada kita, insyaAllah. Apa yang baik daripada Allah Subhanahu Wa Taala, yang tak baik pun daripada Allah, kelemahan saya, dosa saya, saya minta ampun daripada tuan-tuan, saya minta ampun daripada Allah, saya minta maaf daripada tuan-tuan puan-puan sekalian, insyaAllah. Kita doa sikit, insyaAllah. Semoga tuan-tuan puan-puan sekalian yang hampir rapat dengan Allah ni, disebabkan amin daripada tuan-tuan perempuan sekalian, Allah Ta'ala terima doa kita malam ni, insyaAllah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. اللهم يا أول الأولين يا آخر الآخرين يا ذا القوة المتين ويا راحم المساكين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. Ya Allah, ya Tuhan kami di saat dan ketika ini, wahai Allah, kau sudah pandang kami dengan pandangan yang penuh kasih sayang. Wahai Allah, kau Tuhan, kami cuma hamba, wahai Allah. Kami datang dalam keadaan tangan kami berlumuran dengan dosa, wahai Allah. Wahai Allah, di saat tak berhenti nikmat kau bagi pada kami ini, wahai Allah, kami balas semua nikmat ini dengan dosa dan maksiat, wahai Allah. Apa zalim keadaan diri kami terhadap Tuhan yang maha pemurah seperti engkau, wahai Allah. Wahai Allah, tak adalah tempat sandaran lain untuk kami sandarkan segala kehidupan kami melainkan untuk engkau, wahai Allah. Wahai Allah, tolonglah terima doa kami, wahai Allah. Ampunkanlah segala dosa kami, wahai Allah. Ampunkan dosa mak ayah kami, wahai Allah. Mak ayah kami, mereka sayang kami lebih daripada kami sayang diri kami kadang-kadang, wahai Allah. Wahai Allah, mereka hidup untuk lihat kami senyum, wahai Allah. Mereka bertukus lumus daripada kehidupan mereka untuk lihat kebaikan daripada dunia dan akhirat kami, wahai Allah. Kami sayangkan mak ayah kami, wahai Allah. Tolonglah ampunkan dosa mak ayah kami seandainya mereka pernah tinggal semayang daripada kehidupan mereka. Wahai Allah, kau kesiankanlah mak ayah kami seperti mana mereka pernah kesiankan kepada kami, wahai Allah. Wahai Allah, kami tak sanggup nak tengok walaupun sehiris luka pada jari mak ayah kami.
Macam mana kami tegamak dan sanggup nak tengok kalaulah ke akhirat nanti kau campakkan ayah kami masuk dalam neraka kau, ya Allah. Wahai Allah, tolonglah ampunkan dosa mak ayah kami. Nabi kami sebutlah hadis dia, terputus segala amalan anak Adam melainkan tiga. Wahai Allah, yang akhir Nabi kami sebut anak-anak soleh yang mendoakan dua orang tua mereka. Wahai Allah, kami belum soleh lagi, wahai Allah. Tapi kami teringin sangat nak tengok mak ayah kami dimasukkan dalam syurga. Wahai Allah, tolonglah ampunkan dosa mak ayah kami. Wahai Allah, ampun dosa anak isteri kami, wahai Allah. Kadang-kadang mereka tergelincir daripada amalan agama ini disebabkan kelemahan kami. Kami tak pandai didik isteri kami, wahai Allah. Kami tak pandai didik anak kami, wahai Allah. Kami tak pandai jaga keluarga kami, wahai Allah. Wahai Allah, kau kesiankanlah ahli keluarga kami. Jangan sampai mereka disebabkan kesalahan kami, mereka dicampakkan masuk api neraka kau, wahai Allah. Wahai Allah, kami yang zalim tak pandai didik mereka dengan agama disebabkan kami sibuk dengan dunia. Wahai Allah, hari-hari kami cari bahagia, hari-hari kami cari bahagia, tapi kami salah jalan. Ya Allah, sedangkan Nabi kami ajar bahagia dan ketaatan sepenuhnya kepada kau, ya Allah. Kami cari bahagia lagi dengan dunia ni, ya Allah. Ya Allah, tolong betulkan paksi kehidupan kami balik betul pada kau, ya Allah. Ya Allah, kau balikkanlah hati kami pada kau sebelum kami benar-benar balik pada kau di akhirat nanti, ya Allah. Ya Allah, kami tak pandai hidup dalam keadaan keinginan kau, ya Allah, sebab kami selalu kedepankan nafsu kami daripada kehidupan kami. Ya Allah, kau ampunkanlah dosa-dosa kami. Ampunkanlah dosa anak isteri kami, mak ayah kami dan umat ni. Wahai Allah, Nabi hidup untuk umat ni, sedangkan kami hidup untuk diri kami. Wahai Allah, kami tak mampu menangis pun untuk diri kami. Macam mana kami nak menangis untuk umat ni? Wahai Allah, anak-anak muda kami sedang hancurkan kehidupan mereka. Wahai Allah, anak-anak muda kami sedang tempatkan diri mereka dalam lembah-lembah neraka. Wahai Allah, anak-anak muda kami minum arak. Wahai Allah, anak-anak muda kami judi. Wahai Allah, anak-anak muda kami zina. Wahai Allah, anak-anak muda kami naik atas pentas dan pembang kami tertutup aurat menyanyi. Ya Allah, kesian kami ke semua, ya Allah. Ya Allah, mereka tak salah, kami salah. Kau bagi sikit cepesan kerisauan pada kami untuk datang masjid, tapi kami belum belajar-belajar melangkah untuk tarik tangan-tangan sedara-sedara kami untuk balik pada kau. Wahai Allah, orang-orang bukan Islam jauh lagi daripada mengenal agama ini disebabkan oleh akhlak kami yang tak sempurna. Wahai Allah, akhlak kami jauh berakhlak Nabi kami. Percakapan kami banyak sia-sia, wahai Allah, sedangkan percakapan Nabi kami untuk bawa manusia pada Allah, pada engkau. Wahai Allah, wahai Allah, kau betulkanlah akhlak kami. Wahai Allah, kau betulkanlah percakapan kami. Kau betulkanlah hati dan niat kami. Wahai Allah, kau betulkanlah seluruh kehidupan kami seperti mana kehidupan Nabi dan para sahabat radhiyallahu anhum ajma'in. Wahai Allah, bantulah kami lah kehidupan ini. Pimpinlah tangan kami, bawalah kami pada jalan yang kau redha, wahai Allah. Kerana hari pertemuan tu dah dekat, wahai Allah. Tak lama lagi kami akan balik bertemu dengan kau, tinggalkan segala dunia yang kami usahakan ini, wahai Allah. Seandainya kau masukkan kami dalam syurga, jauhkan kami dari api neraka, itulah kejayaan, wahai Allah. Kami cari kejayaan lain kat dunia ini, wahai Allah. Ampunkan dosa kami. Wahai Allah, apa yang Nabi kami inginkan kebaikan daripada umat ini, itu kami inginkan, wahai Allah. Kau bagilah keampunan untuk seluruh orang Islam. Kau beri hidayah untuk seluruh orang bukan Islam, wahai Allah. Kau gunakanlah kami untuk agama ini sampai kami mati, wahai Allah. Kau gunakanlah segala anak-anak cucu kami, wahai Allah, untuk agama ini sampai mereka mati, wahai Allah. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyil lana min amrina rasyada. Allahumma ya Rabba Muhammad, unsur umat Muhammad. اللهم ارزقنا جهد النبي صلى الله عليه وسلم اللهم ارزقنا شهادة في سبيلك ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم